Untuk makluman semua, saya nak maklumkan di sini, dalam tempoh 5-6 hari saja, kita telah mengesan 5 potensi atau bukan 5, ada 4 potensi. Ada 4 potensi pencemaran yang berjaya dihalang sebelum dia mengalir ke kawasan sungai utama. Paling terbaru semalam. Semalam kita kenal pasti ada tumpahan minyak hitam. Dan pegawai SPAN, Air Selangor, Jabatan Alam Sekitar serta luas telah meranjau keseluruhan sungai dan kita dapati tidak ada kesan daripada kilang ataupun bengkel-bengkel persekitaran. Tiga hari lepas ada kita dapat kesan di Sungai Kundang. Benda yang paling sama, tumpahan ataupun pencemaran berwarna hitam yang kita percaya minyak. Dan saya bimbang ia adalah tindakan-tindakan yang disengajakan. Namun saya tak ada bukti dan tak berani nak katakan begitu. Cuma Alhamdulillah dalam tempoh 3-4 hari ini sebenarnya kita dah berjaya menghalang potensi quote-unquote cubaan untuk mencemarkan sungai dengan menggunakan tenaga sumber manusia yang sedia ada dan usaha-usaha yang telah kita umumkan baru-baru ini. Dengan permulaan 1 November nanti dengan ada pelaksanaan drone, maknanya kita boleh explore lebih ataupun meneroka lebih untuk mengelakkan kawasan pencemaran ini berlaku. Namun begitu, saya serulah kepada semua pihak ataupun mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab ataupun bagi mereka-mereka yang cuai, tolonglah, sebab ia melibatkan ratusan ribu akaun dan jutaan penduduk-penduduk yang terpaksa menderita disebabkan oleh bekalan air yang tidak sempurna.